Makan pop-pop. Mary Brown masih buka? Masih buka. Dah tutup dah rasanya. Kami di tebing, mengenebing. Kami mengenebing. Tu paham dah. The space, the all steamboat, steamboat and grill. Untunglah nampak. The space. The Space Grill nama dia. Jom pergi situ. Tu ais krim. Nak kuning tu ais krim. Ais krim cair. Jom pergi bulan. Eh, siapa nak pergi bulan boleh pergi sini. Eh, masih open. Welcome lagi. The Space. Neil Armstrong. Cosmonaut. Bau durian. Bau durian. Nak makan durian? Tu, The Space. Nak makan sini lah next time. Kita tak pernah lagi kita makan steamboat. Steamboat banyak choice. Tempat kami sana pun ada orang jual steamboat. Banyak choice. Oh, ada ni tempat ni. Hari tu tak ada kan? Tengok air dia banyak tumpah. Air banyak tumpah. Pembasiran. Tapi macam mana air tu lagi banyak? Lagi banyak daripada kawan tu. Maksudnya kapasiti air tu lagi besar daripada kawan tu. Boleh naik atas ni? Oh, memang pentas. Memang pentas. Okay, ada bulan atas. Kami berada di tengah-tengah tebing. Jawablah soalan ni. Macam mana kapasiti air tu lagi banyak, lagi besar daripada kapasiti cawan tu? Sebab tolong dia jawab. Sebab kita berada di alternate universe. Universe kita lain sekarang. Baiklah, duduk sini. Duduk. Jom dating sini. Okay, enjoy the view. Macam okay je view. Pokok, ada pokok tepi. Cantik kan? Mereka bawah pokok ni rasanya. Bukan tanam ni. Bukan asal mereka bawah. Macam mana bawa pokok besar ni? Ngadik-ngadik. Kena angkat baru takut. Beringan je ni. Laju betul jalan. Slow-slow lah. Okay. Slow sangat. Nak kena angkat ni. Slow sangat ni. Tak lama lagi banyak kedai buka sini. Best. Romantic. Happening. Happening. Kita mau tempat yang happening. Tu tebing. Jom kita pergi tu dia. Jom kita tebing. Pergi signboard dia. Signboard tebing. Wah, ni yang food truck tu. Jom kita pusing-pusing food truck. Kita okay, pergi ni tu, pergi tebing tu. Kan kita tengok hari tu food truck dia dah pindah situ. Tengok tebing. Tebing mana Dato' On? Angah Station. Tebing mana Dato' On? Kaimas. Kopit. Tapi kabus ni susah nak tengok. Kena
apa yang cover? Pakai ini, pakai mask. Kena spek. Oh, ni hari tu tak ada kan? Tebing, mana ada tu? Oh. Just like that. Cantik lagi tu dia buat. Ada lampu-lampu lagi. Oh. Pio pasal malam dah habis dah. Orang main-main. Tu ada tulis situ vintage. Bin air dah hilang dah. Bin A. Si dah hilang. Bin A. Vintage. Bin A. Dia memang vintage. Umur. Eh, ada arnab lah. Ada? Eh, arnab. Halo, Mak. Eh, lagi. Kuna Jumi. Yang belah yang belah. Yang belah. Di mana nak belah? Geram. Burger Arnab sedap. Burger Arnab. Tak payahlah makan dia. Makanlah benda lain. Banyak lagi makanan kan. Masuk je lah. Okay, pusing-pusing ni nanti nampak. Tak belum. Nanti kena makan dengan Muiza. Muka Arnab. Bawa balik kena makan dengan Muiza. Ni tak lari tu orang ni. Dia tak takut, dia suka. Sebab dah biasa. Dia ingat kita nak beri makan. Nah, jom. Dia tengah makan tu dia masak rumput kering. Pasal karat. Makin meriah. Tu ada lampu-lampu apa semua. Oh, ada basking lagi. Oh, happening. Oh, ni pejabat dia. Pejabat tebing. Ganda ada tu on. Nak beli jagung? Air. Tahu ni. Ini yang ada buah sekali apa semua tu. Yang beli hari tu dekat time kafe dekat sana tu. Terima kasih.
Yang macam-macam masuk pun. Rasa nak buat nak minum kopi nanti. Oh, ada alisan juga sini. Dah buka. Ni pun dah buka, dah cat dah ni. Ini dia beli kursi macam ni. Kuat ni katanya. Tapi kursi meja besar sikit. Ni Milo. Ah, konfis dah. Oh, Bugi dah beli ni. Aisan. Oh ni. Bolehlah tengok masuk. Kalau dia masih buka. Ni ada robot-robot. Ya. Tu yang kuning tu apa benda? Belum. Dia masih atur tu rasanya. Oh, kita jumpa Bumblebee. Megatron. Yang kenal Bumblebee. Bumblebee. Hello Bumblebee. Hey. Kepala dia gelap. Oh, besar. Ah, tu. Tu apa nama dia tu? Megatron. Kenapa tak ada dekat? Oh. Tengok. Yang 500. Berapa harga? Ni ada siapa nak beli basikal boleh ni beli sini. 420. Nah, kau ada. Ah, ni boleh naik kereta ni. Oi, basikal Ferrari. Berapa? 400. 400 je Ferrari ah. Ni macam ni okey juga. Ni berapa harga dia macam ni? 1,005. Elektrik yang kena ni. Kalau dekat ni, dekat cyber apa semua orang pakai. Kerja dekat Johor Jaya tu dah malas lah buat kereta, nak beli ni je. Okay. Boleh. Boleh. Beli ni. Pergi kerja berapa ni? 850. Sini masih tutup. Jom. Siapa nak beli? Tutup-tutup lebih harga. Ni. Ke tepi. Nak naik. Ha, jom. Sedap. Ni, tak henti-henti dah. Kurang manis sedap. Kalau buah dia tu, yang sedap tu buah mangga dia tu. Kopi boba. Satu. Tapi situ ada orang lain lah. Satu. ABC. Apam. Apam balik. Tak tahu dah. Macam lalu, lalu Starbucks. Macam lalu Starbucks. Bau. Ha. Oh.
so she's ani sino ni Eh, ada toilet situ. Lengkaplah saya sini. Semua dah open. Jadi semua orang dah boleh buat aktiviti kat sini. Lain kali kita next time kita naik ni. Yang tadi tu. Kalau kita datang awal lah. Dah pusing-pusing ni. Sing Sotong King. Tahu tahu tadi tu. Tahu tu dah. Sudah start dekat waterfront. Ni kita lalu kat ice cream ni lah. Biasa kita tengok je. Ni ada ketam. Ya. Yeah. Ketam tu. Ni ice cream. Cair, ice cream cair. Ha. Ni, dah makan aiskrim dah ni. Dah lompat-lompat. Ni pun ada ketam. Ha, 350 meter sudah jalan. Ha, sebelah kanan ni ada sungai. Where there is river, there is life. Sana tu tak ada dah kan? Eh, ada lagi. Hari tu kan dia buka kat sini. Benda ni. Kan food truck dia kat sini dulu. Lepas dah buka semua ni. Meriah suasana di hari raya. Nanti saya letak laptop saya. Barang laptop tu saya letak dalam kereta. Nanti nanti time saya ngambil terus tu. Terus pergi kerja apa semua. So, takut lambat. Macam bos mau jumpa hari Ahad nanti. So, discuss dengan tu semua. Tu pun masih ada tempat makan sana. Tapi tak meriah. Food court ya. Nak pergi situ? Tak payah. Tak payah. Sini yang meriah hari tu kan. Tapi kecil je lah. Ada air pancut ni. Besar kan. Itu ada air pancut. Tapi kedai sini masih belum buka. Tapi ni air dah bertakung dah ni. Edis. Budu. Ikan kecil-kecil. So takkan ada Edis lah. Ya kan? Sebab ikan makan. Macam kan? Mancing yang mancing. Tujuh milnya. Tujuh. Wah. Tengok tu lah. Baru jatuh sikit serangga dah makan. So tak ada Edis lah. Apa tu? Tapi panas. Sebab tu kot dia lepaskan ikan dalam ni.